Saya boleh katakan ni pada first goal tu, saya boleh nampak yang Sheridi ni lebih selesa bermain di bahagian tengah compare tu dia punya position. Hi guys, assalamualaikum. Anda masih lagi bersama saya Miro Aiman dan saya Tunti Jong di dalam YouTube channel DPP Studios dalam segmen analisis DPP yang kami bawakan khas di YouTube saja. Macam biasalah, hangpa tak boleh dapat dekat Facebook. Dan untuk match review kali ni, analisis game Liga Super yang keberapa tu? Kelima, perlawanan di antara Selangor FC menentang Penang FC yang berkesudahan dengan kemenangan berpihak kepada pasukan Penang FC 2-0. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah, kali terakhir kita menang away kat Selangor 2006 kalau 2006. Tak salah. Dan salah seorang goal scorer pada term tersebut adalah Mat Saiful Muhammad lah. Ya. Dan beliau sekarang ni antara assistant coach dalam coaching team Penang FC. So alhamdulillah kita berjaya membawa pulang 3 mata penuh. So Tun, apa komen untuk game hari ni secara keseluruhan? Kalau tengok daripada game lepas, kita harap seri sebab kita away game. Tapi bila boleh menang, dapat 3 mata, syukur alhamdulillah. Memang game pun Penang pressure, tapi kita boleh counter dan dapat 2 biji gol. 3 mata lah, itu paling penting sebelum Liga ni rehat. Saya boleh cakapkan kemenangan yang tak dijangka. Tak dijangka. Memang kita target awal-awal sebab kita tengok previous match, cara kita tak dapat nak convert goal tu ya. So kita target seri pun kira, syukurlah. Tapi entah apa yang rasuk tim kita pada game tadi. So kita ada chance tak banyak macam Selangor punya chance, tapi ya, kita berjaya convert goal ya. Satu improvement yang dah pun dibuat dalam tim kita. Ya, betul. Saya rasa cuaca dia tahulah apa yang perlu dibuat oleh tim. Sebab kita jarak, bila mungkin coach dia tengok game Selangor dengan JDT sebelum ni, dia pemain macam mana. So sebab kita rasanya kita tak main short passes, kita banyak main long ball. Sebab tengah kita pun tak pernah hidup. Yes, betul. Dan bila dapat chance yang kadang-kadang tu kita convert goal, itu paling penting lah. Pas banyak pun tapi tak boleh convert goal, macam sebelum ni tak guna, kita nak ada goal. So kita dapat rasa kepuasan tu lah. Dapat rasa kepuasan tu walaupun pressure lah, walaupun pressure. Okay, so kita nak tengok highlight first goal. Goal pertama yang dijaringkan oleh Al-Hafiz Harun, player muda, bukan nak kata muda sangat, taklah umur 27, tapi antara player yang semakin disebut-sebut dalam kalangan peminat bola sepak tempatan. Okay, sebelum tu saya nak promote sikit lah. Siapa yang tak tahu Al-Hafiz Harun ni, siapa yang tak berapa kenal dia, boleh check out dekat YouTube channel kami. Dan saya ada buat video pasal Al-Hafiz Harun. So siapa nak tahu dengan lebih lanjut siapa Al-Hafiz Harun, boleh check video dia. Okay, kita sambung balik. First goal dia, satu assist daripada Sheridan. Dan boleh dikatakan dia tak stop ball dulu Al-Hafiz, dia terus shooting lepas Sheridan assist. Dia bila ada kat dalam situasi yang paling terakhir lah, memang kalau saya rasa kalau striker pun memang kena shoot lah bola tu, walaupun angle tu sangat tight, memang kena beranikan diri lah. Sebab saya tahu Al-Hafiz ni dia bukannya ada finishing yang baik, tapi dia cuba. Dan benda tu chance tu 50-50, dia cuba dan masuk. Rezeki dia. Tapi saya ada tertarik lah ayat pengulas pada waktu tu. Al-Hafiz berjaya menebus dosa Casagrande. Ya. Sebab sebelum tu Casagrande, yalah bola tu Sheridan shoot dan mungkin keeper set daripada reflect tu, mungkin dia terkejut dan lambat untuk macam gelabah sikit dan lambat untuk tolak bola tu masuk kan, dan tolak bola tu kena tiang. Mungkin tu lah bagi saya, dia terkejut lah. Dia terkejut dengan situasi tu, tapi tak apa, duk sat lah. Pejam celik. Kita satu chances, apa nama, Casagrande bagi kat Sheridan bagi dekat Al-Hafiz. One touch bagi tu, sub, settle. Dan saya boleh katakan ni pada first goal tu, saya boleh nampak yang Sheridan ni lebih selesa bermain di bahagian tengah compare tu dia punya position wing yang terukar letakkan dia tu. Ya, itu sebab tu masa target man, Casagrande jadi target man. Ya, sebenarnya yang menjadi efficient ya di Casagrande, Sheridan ni adalah bila bola target man Casagrande tu dapat kat Sheridan. Bila Sheridan dapat bola, dia boleh pecut dan dia boleh cari ruang ataupun dia boleh shoot tu. Pasal dia memang ada shooting power ada.
tengok kalau kata masa yang dia rembat dalam kotak penalti tu, kalau kata tu keeper bukan tu, kalau bukan keeper Khairul Azhan tu, asal dah lepas dah bola tu, tak sihat dah bola. Pasal memang laju. Itu kekuatan Sheridan. Tapi untuk bola macam tu, ruang dia pun dah tertutup. Dia nampak Al-Hafiz dah buka ruang belah kanan, belah kanan kiri. Belah kanan. So dia passing dan tu Al-Hafiz score goal. Dia score goal. Okay, untuk gol kedua. Gol kedua daripada Danny Ashraf. Second half lah. Ya. Kita tengah bertahan ya. Kau-kau ni. So tak macam mana lepas kemasukan Azmi Aris, tak sampai, mungkin tak sampai 15-20 saat terus gol. So macam mana? Dan saya boleh highlightkan satu through ball maut daripada Khairul Azrin. Ya, itulah. Macam Khairul Azrin ni saya panggil dia Pirlo lah, Pirlo Pening lah. Pasal through ball dia, bola passing dia memang cun-cun lah selalunya. Okay, untuk situasi yang macam tu, kita memang mengharapkan counter. Pasal kita dah extra defensive. Okay. Dan kita memang mengharapkan as counter yang boleh menjadikan gol. Boleh bawa dan, satu impact lah. Yes. Dan Pening memang memerlukan gol game over lah. Dan terjadinya bola tu, lorongan, sebenarnya kesilapan Selangor juga lah. Pasal mereka mungkin lalai sikit kan. Al-Hafiz bagi di dekat Khairul Azrin, dan Khairul Azrin boleh lorong dekat Danny Ashraf. Dan Danny Ashraf walaupun benda tu, walaupun open goal, tapi angle tu sangat tight kan, kecil. Saya ingatkan kalau tak goal kena defend ataupun kena tiang. Tengok-tengok kena jaring. Melompat lah. Melompat. Dan kita tengok bola tu, dia tenang, bukanlah pitch straight macam tu kan. Dia ada curl sikit lah, teknik sepakan dia tu. Dia pandai cari ruang. Sebab dua orang defense lah, kalau tak salah, dua orang defense Selangor dah down dah, masuk dalam palang gol. So maybe teknik sepakan tu sedikit sebanyak mempengaruhi lah bola tu untuk masuk ke dalam palang gol. So overall attacking improvement, attacking force kita ada improvement lah untuk game ni. Ya, sebab Casagrande banyak dapat bola atas, dia banyak tanduk kat kawan. Ada juga yang di dada, dia mendada dapat kat. Cuma shooting power dia kurang sikit lah. Kena, betul lah. Tapi Casagrande dia bukan, bagi saya lah, dia bukan shooting punya striker. Dia memang kepala. Kepala. Sebab tu bila tukar nampak kepala dia berguna, dia akan menggunakan kepala seluruhnya. Seluruhnya, sebaik mungkin. Tak dapat gol, dapat assist, tak dapat assist, contribute pun jadilah. Dan benda tu Casagrande dah dapat. Okay, satu lagi saya nak elakkan untuk gameplay Pening FC ya. Untuk game tadi, kita kurang sikit guna midfield. Maybe sebab kita banyak main long ball, banyak cari Al-Hafiz dan juga Sheridan. So, peranan midfield tu agak kurang lah untuk game tadi. Peranan midfield lah untuk defensive lah. Itu je lah. Bila dah main long ball, so sebab kita takut kalau kata kita guna pemain tengah kena atas. So kalau kita kena counter ke, dia akan jadi 4 defend, akan tinggal lopong lah, akan satu lopong, akan tinggal lopong tu. So benda tu bahaya. So better, saya rasa lah, better tengah jangan push sangat. Just stay lah kat punya position untuk membantu serang sikit dan membantu defend banyak. Dan apa yang saya pasang, kita banyak zonal marking lah. Kita hold, kita relax. Dia tunggu Selangor attack, bola terlepas sikit, kita santai. Kita intercept. Okay, man of the match Pening? Saya pilih Al-Hafiz. Al-Hafiz? Al-Hafiz Harun. Okay, saya pun setuju. Al-Hafiz Harun, man of the match kita. Sebab memang dia dah berjaya buka mata ramai peminat dekat luar sana. Mula-mula buka mata Pening, peminat Pening. Dan sekarang ni buka mata peminat bola sepak Malaysia. Pengulas pun ada sebut juga tadi. Dia ni budak daripada Perl Mas Raja-Raja. Buat ulang kaji ya, pengulas. Bagus. Okay, so kita nak sembang sikit pasal Selangor FC pula lah. Selepas mengharungi perlawanan yang sukar match lepas tentang JDT, so Selangor kembali ke home ground mereka untuk bertemu dengan Pening. Overall gameplay Selangor macam mana tu tengok? Memang high pressing, memang nak menang game tu. Sebab saya rasa Selangor dia tekanan kot. Pasal yelah, mereka kata masa lepas lawan JDT tu mungkin
seri nasib lah. Mereka selalu menang nasib, ini seri nasib lah. So mereka nak buktikan benda tu mungkin nak pernah nak menang dengan Penang. Tapi bila pressure sangat, bila pressure sangat, saya rasa itulah ada buatkan mereka ada something missing lah. Something lah, sebab pressure tu. Pasal mereka main cantik, mereka punya one touch, mereka punya DNA Jerman mereka tu. Kita tengok pelemahan perut. Yes. Ha. Tapi dia tak ada penyudah yang betul-betul boleh convert gol lah. Dan Sam pun banyak buat save. Ha, so nasib baik lah kita sini. Kita bernasib baik lah boleh dikatakan. Sebab kita tengok Selangor punya passing bukan sahaja tak kat tengah tau. Depa guna wing depa pun efektif gila. Ya. Even bukan tak kat short pass, long ball depa pun memang bahaya. Sampai kat kotak penalti pun nak main pass juga. Yang tu kita lemah perut. Memang bola tu sangat-sangat berisiko sangat untuk berisiko, tim kita. Ya. Tapi mungkin rezeki tak menyebelahi tim depa. Ha, walaupun betul. Selangor FC memang saya boleh bagi kredit depa main dengan sangat-sangat baik. Ya, betul. Kalau kita tengok di segi gameplay memang Penang kalah lah untuk yang tadi. Tapi gameplay tu tak mencukupi lah. Kita tengok result. Okey. Saya ada seorang player Selangor yang saya rasa tertarik lah. Jordan. Jordan Aim Bila. Betul? Player daripada Selangor 2 kalau tak salah saya. Gaya permainan dia macam kalau kata kat Chelsea ni, jadi terbayar sikit lah. Dia macam golo Kante. Kante. Dia ada atas, dia ada bawah. Tapi yang menariknya, Jordan ni, Alafi susah nak lepas dengan dia. Boleh kata mungkin sebab badan dia tinggi ke. Saiz kaki panjang. Kaki panjang, saiz. Tapi dia buat kerja yang sangat sangat baik lah. Sangat bagus, sangat clean. Bagus. Dia sangat punya clean. Tackle pun. Ya. Dan dia membantu bahagian serangan. Itu yang paling penting. Sebagai, kalau kata defend ni, biasanya duduk di bawah je lah. Ni dia pun, tolong sekali lah, bantu. Macam tak penat kan ada ni, si Jordan ni. Dan bila dapat Alafis, tengok Jordan tu dah tunggu kat depan. Kita memang tahu lah, mesti bola kena lepas. Mesti tak lepas. So saya rasa kalau tanya saya untuk Selangor punya man of the match, saya pilih Jordan tu. Jordan. Walaupun dia dinaikkan pangkat daripada Selangor 2, ada info yang saya dapat daripada sahabat-sahabat yang memang penyokong Selangor. Tapi walaupun di Selangor 2 gameplay dia sangat matang. Kalau nak bandingkan dengan umur dia. Ya, betul. Umur yang memang muda lagi. 20 lah umur. 20. Mula sebut 20 tadi. Tapi dengan cara dia main tu memang tak setanding dengan umur dia lah. Ya. Memang sangat-sangat bagus. Macam macam dah biasa main itu, dah berpengalaman. Okey. Okey, so kita nak sambung, kita nak tengok statistik perlawanan untuk game tadi. Okey, kita tengok ni statistik penuh yang kru-kru DPP Studios telah pun catat. Untuk gol full time 90 minit 2-0 berpihak kepada Penang FC. Dan shot on target, shot on target Penang FC 7, Selangor FC 5. Walaupun Selangor berjaya control game, tapi chances tu kita boleh bagi kredit pada defense kita. Kita punya defensive line buat kerja dengan sangat-sangat baik untuk game tadi. Untuk total shot, Selangor 15, Penang hanya 9 kalau nak dibandingkan antara kedua-dua tim. Selangor mempunyai lebih banyak peluang berbanding Penang, seperti yang semua orang tahulah yang mana tengok match tu. Fall Selangor 18, Penang 14. Untuk fall ni saya rasa faktor padang mainkan peranan sama. Ya, betul. Kita nampak padang pun agak berat dan sedap lah player nak slide. So benda ni sikit sebanyak memang mainkan peranan lah dalam fall. Booking Selangor 2, Penang FC 1 dan offside Selangor 1, Penang 2. Dia terbalik, dia twist sikit. Dan untuk corner, Selangor 10, Penang 6. Jadi ini adalah statistik penuh perlawanan untuk match di antara Selangor FC menentang Penang FC. Dan kami ada satu lagi statistik yang kami berjaya catat, iaitu passes completion. So kita tengok pass completion di antara kedua-dua tim ni. Jurang dia sangat-sangat berbeza tu. Selangor 492. Bila kami catat, kru kami catat, so macam kita pun tertanya-tanya, weh betul lah Selangor punya pass ni kan? Sebab banyak sangat, 492 Selangor main short pass compare dengan kita. Sebab tu tengok macam yang Tun dah pun highlight kan tadi, kita banyak main long ball. Jadi kita punya passes completion hanya 143. Memang satu jurang berbeza lah. Mungkin ni sedikit sebanyak dipengaruhi oleh tactical gameplay tu. Ya, sebab kita memang saya rasa datang ke Selangor memang nak bukan main short passes. Memang kita nak main target man. Main tambah-tambah lepas second half tu. Nak main defensif. Tak paham main defensif, tapi itulah bila ada chances tu kita rezeki kita ini chances tu kita convert goal. Yes. Dan tu rezeki pada malam ni. Okey.
So putusan penuh 2-0, kita berjaya bawa balik 3 mata penuh ke Pulau Pinang. Ke Pulau Pinang. Okay, so kita tutup cerita Pinang lawan Selangor. Next match, Pinang lawan Perak di Stadium Bandaraya. Okay, Pinang lawan Perak. No Perak derby juga ni. Tak lawan lagi kan, Perak? Belum masa. Belum ni. So, kalau kata last game, mereka kalah 3-0 dengan KL. Next game ni, tak tahu lagi. Saya tak tengok lagi. Tapi saya rasa kalau kata, andai kata mereka seri ataupun menang tipis ataupun kalah, bila kita jumpa, sebab liga akan rehat. Okay. So hampir dalam masa 2 minggu, hampir 2 minggu. So dalam masa tu Perak dia mungkin akan improve. Pinang pun sama. Dia mungkin akan improve. So saya kata menang kot. Menang. Perak boleh menang kot. Menang tipis. 1-0 ke 2-0 lah. Perak menang lah. Pinang menang. Pinang menang. Okey. Mana tahu tiba-tiba sokong. Sebab ni Northern Derby juga ni. Boleh katakan Northern Derby jugalah. So saya pilih sama ada kalau rezeki memang kepada Perak seri, kalau rezeki memang kepada Pinang kita menang lah 1 atau 2-0 sebab kelebihan home. Dan mungkin fans akan mula masuk. Kemungkinan tak tahu. InsyaAllah. So next match kemungkinan di Stadium Bandaraya akan mula dibanjiri oleh penyokong setelah sekian lama. Okay. So itu ceritanya untuk episod kali ini. Kepada semua yang menonton, kalau ada apa-apa yang hampa nampak dalam match tadi, hampa boleh tinggalkan komen. Ataupun hampa nak bagi kredit kat player sekian-sekian, hampa nak komen tentang gameplay, tentang taktikal, silakan tinggalkan komen dan kami sedia membaca semuanya. Ya. Jangan lupa like video ni, jangan lupa subscribe YouTube channel DPP Studios dan tekan butang loceng untuk notification. Okey, macam biasa bersama saya Miro Aiman dan saya Tuan Tejang. Sekian, terima kasih. Demi kebanggaan, demi Pulau Pinang. Bye bye.